Bisa. Waduh, rekam. Mana bukan? Baik. Bangun, nampak bangun. Macam berat. Ini rakan jubok orang eh sini. Baik kakak kena orang ada payung tu. Jogin. Banglah payung tu, tak hujan lah. Duduk pegang payung tu, letih. Hujan tu. Hujan tu. Yes. Oh, penat. Tak boleh tak. Jenis ya. Bye.
Duduk sini, duduk sini. Jom kita pergi ambil ni, makan. Rekam ni. Nah, rekam lah. Rekam. Tak apa lah, rakam. Rakam.